Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. Jun 2015. Telah 3 hari aku mengembara bersama kuda-kudaku melalui jalan-jalan yang terpencil di kawasan pergunungan di Tian Shan. Aku ditemani oleh seorang rakanku, Khairat, yang menemaniku selama 3 hari dari tempat permulaanku dari kampung Jolkolot, Karakol. Aku telah mengembara lebih 100 km dalam 3 hari perjalananku dan telah sampai di Akterek, sebuah perkampungan kecil di wilayah Isikul. Banyak telah aku pelajari dari rakanku Khairat sepanjang beliau menemaniku selama 3 hari perjalanan kami. Dan yang paling penting, aku telah pun berasa yakin untuk mengembara bersama kuda-kudaku berseorangan. Dan kini, aku telah bersedia untuk meneruskan perjalananku berseorangan bersama 2 ekor kudaku untuk merentasi kawasan yang bergunung ganang di pergunungan Tian Shan. Aku berpisah dengan rakanku, Khairat, di Akterek. Setelah itu, beliau kembali ke Karakol dan aku meneruskan perjalananku berseorangan. Aku melalui Pekan Barskun untuk berehat selama 3 hari di kampung ini. Setelah aku merehatkan diriku dan kuda-kudaku, aku kembali ke jalanan. Aku keluar dari kampung Barskun perlahan-lahan melalui sebuah kawasan perkuburan. Kemudiannya, aku melalui kawasan pertanian yang luas terbentang di kaki gunung. Aku kemudiannya melalui sebuah jalan sungai sebelum mula mendaki di kawasan pergunungan di Tian Shan. Aku mengambil masa berjam-jam untuk mendaki kawasan yang berbukit bukau di bahagian rendah pergunungan ini.
Semakin lama, aku mendaki semakin tinggi apabila memasuki kawasan yang lebih dalam di pergunungan Tian Shan di sebelah barat. Aku mula melalui gunung-gunung yang tinggi dan curam. Aku mula berasa gementar melalui lereng-lereng gunung yang amat curam di sini. Aku bergerak lebih perlahan dan lebih berhati-hati sepanjang aku merentasi gunung-gunung yang amat tinggi di sini. Semakin lama, gunung-gunung di sini semakin curam dan semakin berbatu. Dan pada satu ketika, aku tersilap langkah. Aku melalui kawasan yang berbatu dan amat curam, dan aku akhirnya jatuh bersama kuda-kudaku. Kami jatuh beberapa meter dan kuda-kudaku juga kelihatan begitu gementar meneruni kawasan curam yang berbatu ini. Aku tiada pilihan lain dan terpaksa meredah jalan-jalan curam yang berbatu ini untuk turun ke kawasan yang lebih rendah. Semua barang-barangku jatuh bersama-sama dan aku terpaksa merehatkan kuda-kudaku selama hampir sejam di lereng gunung yang curam ini. Aku kemudiannya memasang kembali barang-barangku pada kudaku dan menyambung perjalananku untuk turun ke bahagian yang lebih rendah, untuk ke sebuah sungai sebelum aku berhenti untuk memasang kemahku. Saya baru je lepas jatuh dengan kuda-kuda saya dekat satu kawasan gunung dekat belakang sana, kerana jalannya amat curam dan memang tak ada jalan lain kecuali jalan tu je yang saya jumpa, dan jalannya agak curam, lebih kurang dalam 70 degree. Dan kuda saya tadi memang dia jadi macam nervous, dan akhirnya kami jatuh beberapa meter di bawah, dan agak bahaya juga kerana saya jatuh betul-betul depan kuda saya tadi. Nasib baik saya tak kena pijak dengan kuda saya. Kalau tak, memang kalau apa-apa kecederaan yang saya alami, memang agak susah kat sini kerana kawasan ni agak terpencil. Memang tak ada sesiapa dekat sini. Saya basically dah terputus hubungan dengan civilization yang paling dekat sekali. Mungkin yang paling dekat sekali adalah di Barskun, lebih kurang dalam 20 hingga 30 km daripada sini. Dan saya rasa saya akan sampai ke Tozor mungkin lagi dalam 15 km daripada sini, yang mungkin esok baru saya akan sampai Tozor kerana jalan dekat sini bergunung ganang. Dan sekarang ni saya dekat kawasan yang tak berapa curam sangat. Mungkin ni dalam lebih kurang 30 hingga ke 40 degree saja. Dan saya dah dekat dengan sungai dekat sini, dan insyaAllah saya akan sampai ke kawasan sungai untuk camping untuk hari ini. Setelah selesai aku memasang kemahku dan menambat kuda-kudaku di kawasan yang segar rumputnya berdekatan dengan sebuah sungai, jam telah menunjukkan hampir pukul 7 malam. Tetapi hari masih lagi terang dan matahari masih lagi berkedudukan jauh dari ufuk barat. Waktu siang amat panjang pada ketika ini di pertengahan musim panas. Waktu malam cuma lebih kurang 6 jam sahaja. Matahari terbenam sekitar jam 9 malam dan terbitnya matahari lebih kurang jam 3 pagi pada ketika ini. Aku bangun dari tidurku dan menyediakan sarapan pagiku sekitar jam 3 pagi apabila terbitnya matahari.
dan mengambil masa lebih kurang 2 jam dari ketika aku bangun dari tidurku hinggalah ke saat di mana aku menunggang kuda-kudaku. Aku telah biasa dengan rutin harianku seperti mengemas semua barang-barangku termasuklah kemahku semasa aku mengembara dengan basikalku. Tetapi, aku mengambil masa yang agak lama untuk menguruskan kuda-kudaku kerana masih tidak biasa untuk menyiapkan kuda-kudaku sebelum aku boleh memulakan perjalanan. Salah satu cabaran mengembara dengan kuda adalah untuk meletakkan semua barang-barangku pada kudaku. Aku selalunya mula bergerak dengan kuda-kudaku di awal pagi, semasa keadaan kawasan pergunungan di sini masih lagi dingin. Matahari masih lagi berada di kedudukan rendah di ufuk timur. Dan pada ketika inilah, fikiranku akan dipenuhi dengan pelbagai persoalan. Apakah cabaran yang akan aku hadapi pada hari ini? Dan di manakah destinasiku pada penghujung hari ini? Beberapa jam setelah aku menunggang keluar dari kawasan sungai tersebut, aku melalui kawasan padang rumput yang luas terbentang. Aku menggunakan laluan pergunungan berhampiran dengan Tosor Pass yang mempunyai ketinggian hampir 4,000 meter. Aku kagum melihat pemandangan di sini dan tidak berhenti memuji-muji kebesaran pencipta sekalian alam. Aku cuma berseorangan di sini dan merasa amat bebas sepanjang aku merentasi kawasan padang rumput yang indah ini bersama kuda-kudaku. Rumput-rumput di sini begitu subur menghijau dan luas terbentang, dikelilingi oleh puncak-puncak gunung yang bersalji jauh di kaki langit. Aku bebas untuk berhenti di mana-mana sahaja untuk memasang kemahku kerana banyak rumput-rumput yang segar menghijau untuk santapan kuda-kudaku dan sungai-sungai yang mengalir di sepanjang kawasan pergunungan di sini. Setelah memasang kemahku dan menambatkan kuda-kudaku di kawasan rumput ini, aku kemudiannya menghabiskan sisa-sisa hariku untuk menghayati pemandangan di sini yang cukup indah. Di bawah awan-awan yang tebal, yang kerap bergerak, bertukar-tukar bentuk, dan melihat perubahan siang menjadi malam secara perlahan-lahan. Sebelum aku masuk tidur di dalam kemahku, di bawah bintang-bintang yang berkelipan di waktu malam. Pada keesokan harinya, aku perlahan-lahan turun dari kawasan pergunungan untuk ke sebuah kampung kecil untuk mendapatkan lebih bekalan makanan untuk hari-hari yang seterusnya.
aku menjumpai sebuah jalan yang besar yang kemungkinan digunakan oleh kenderaan pacuan 4 roda untuk turun dari kawasan pergunungan ini untuk ke kawasan kampung. Aku mengambil masa lebih kurang 6 jam dalam cuaca yang begitu panas untuk turun ke kampung tersebut. Aku mula melihat tiang-tiang elektrik dan paip-paip air di sepanjang jalan yang menunjukkan aku akan sampai ke kawasan kampung tidak lama selepas itu. Dan akhirnya, aku mula melihat kebun-kebun dan kawasan-kawasan perumahan. Orang-orang tempatan yang kebanyakannya kanak-kanak selalu datang menegurku dan menunjukkan aku jalan untuk ke Kajisai, sebuah kampung berdekatan. Там дорога нету. Да. Я хочу пойдем к Каджисай. Mereka kelihatan amat tertarik melihat aku mengembara berseorangan dengan 2 ekor kudaku dan selalu bertanya tentang destinasiku dan negara asalku. Kamera. Tam dah? Да. Ага. Прямо потом налево, да? Прямо. Налево. Окей. Aku akhirnya sampai ke kampung Kajisai pada sebelah petang dan mencari tempat yang sesuai untuk memasang kemahku. Penduduk di kampung Kajisai akhirnya membenarkan aku untuk memasang kemahku di kebun-kebun mereka dan membenarkan kuda-kudaku untuk berehat dan memakan rumput-rumput di halaman mereka. Mereka juga berpesan kepadaku supaya aku tidak perlu risau berkemah di sini kerana mereka akan sentiasa memerhatikan kuda-kudaku. Aku amat lega dengan keramahan dan hospitality yang ditunjukkan oleh penduduk-penduduk kampung di Kajisai ini. Mereka juga membekalkan aku makanan seperti roti dan susu. Apabila pagi menjelang, aku bersiap sedia untuk menyambung pengembaraanku untuk kembali ke kawasan pergunungan sebelum kepanasan melanda. Seperti biasa, aku mengambil masaku sendiri untuk bersiap sedia dan menguruskan kuda-kudaku sebelum aku boleh memulakan perjalananku. Semakin hari, aku semakin biasa dan aku semakin cekap menguruskan kuda-kudaku untuk bersiap sedia dalam perjalanan kami yang seterusnya. Aku membawa bekalan makanan dan minuman yang secukupnya kerana laluan yang akan aku lalui selepas ini adalah antara tempat yang paling kering, panas dan paling sunyi sepi tanpa ada penempatan manusia di bahagian tanah rendah Tian Shan.
aku meneruskan perjalananku ke arah antara tempat yang paling sunyi dan terpencil di bahagian selatan wilayah Isikul. Sentiasa bersedia untuk menghadapi segala cabaran dan kemungkinan di jalanan. Aku kembali ke kawasan pergunungan dan memberanikan diriku untuk merentasi ke kawasan tundra di Tian Shan. Mengharungi suhu yang tinggi di pertengahan musim panas. Aku melalui lembah-lembah dan lurah-lurah yang dalam dan tidak melihat seorang pun manusia selama beberapa hari di sini, dan sentiasa bersedia menghadapi serangan serigala sepanjang aku merentasi kawasan tundra ini. Dan apabila aku melalui kawasan tebing-tebing yang tinggi, aku dilanda dengan tiupan angin yang begitu kuat. Aku mula risau dengan keadaan kuda-kudaku kerana kami terpaksa bergerak dalam cuaca yang begitu panas dan kering. Aku cuma bergerak lebih kurang 30 km sahaja kerana keadaan laluannya yang amat sukar. Dan menghadapi tiupan angin yang begitu kencang di dalam suhu yang begitu tinggi sekitar 42 darjah Celsius dan keadaan yang amat kering adalah antara cabaran yang terpaksa aku lalui sepanjang beberapa hari aku merentas kawasan tundra ini. Tiga hari telah berlalu dan aku akhirnya berjaya melepasi kawasan tundra yang amat kering dan terpencil ini. Aku berasa lega apabila aku berjaya tiba di kawasan yang mempunyai rumput-rumput yang segar untuk merehatkan kuda-kudaku setelah berhari-hari kami mengharungi kawasan yang kering kontang dan sunyi ini.